Stand by. One second, four, three, two,一栋古老大厦竟隐藏住隔世族源嘅能量。呢个神秘女人同金宵大厦究竟有咩关系？我以前好似嚟过呢度咁。衰鬼谂咗你一世。一个空姐同一个保安之间，又点解会有一段奇幻嘅宿世恩怨？只可惜我哋嘅时间已无多。点解我离开唔到呢栋大厦 ？TVB 之最金宵大厦，六月五号起，每逢星期一至五夜晚七点，八度空间疑幻似真上演。新冠肺炎可分为不同类型，星期一请专家为您剖析。星期二一起来学习如何用艾灸提高免疫力。居家消毒不当可能会引发过敏性肺炎哦。星期三一起来分析。星期四来探讨多吃坚果是否可以帮助提高免疫力呢？疫情的爆发不止让失业率倍增，也影响了我国经济。星期五一起来一探究竟。记得守住每逢星期一至星期五的活力加油站，记得是下午的两点钟哦，我们到时见。去了哪裡了？哭心哭命找回人家的老公，吉下吉下吉得什麼？這個是當年英國開膛手寫的第一封挑釁信的抬頭。下個受害者將不是妓女。 TVB 之最福爾摩斯奈，每逢星期一至五夜晚七點，八度空間時有 QK 播出。 Aku Robinson anak meteo. Aku diau kediri buat negeri gawak bupis perintah. Nyau nak berasai ceritok satu bulan enam. Hari itu cukup besar benarti buat kami bangsa Dayak. Maya hari gawai, kami cukup gagau hati laban ulia bertundik, berbutik, ngau bala kaban Melayan. Tang tahun tu, tak sebaka buka tahun-tahun kuda. Duih jala, penganan, air irup, semua sudah disediakan. Rumah, sudah ke disikap dibersih kaku. Oh ha! Tanjak pan tahun tu, aku ndak boleh pulai gawai. Tang aku tetap ngintu gawai. Bak aku, kawal antara pangan diri, patut dikemaran ke belamu. Ndak ngira berkendi gaya, bos barang dur. Hari gawai segi diintu ngau hati tiga go. Selamat hari gawai, gayo guru, gerai nyamai. 我作法你又要拉我，我而家帮到人你话我犯法，唔好搞我啦好唔好啊？你估我真系好得闲啊？你系我个孙咋，我唔使理你啊！你仲你悭啲啦，费事同你讲啊！我都唔想行到呢一步，怪就怪你去翻黄牛坑算，我唔可以俾你记翻以前嘅嘢。73年前我杀你唔死，73年后你冇咁好彩。周末 TVB 之最逆缘，每逢星期六同日夜晚七点，八度空间难断父子情播出。周星星同达叔一起走过的日子，边个啫？关你咩事啫？借一借六万去啦，拉我嚟做咩嘢啫？改头换面，出生入死，好一个感人肺腑嘅故事哇、啊！几时有同你计较过啫？星期日影院，五月三十一号，逃学威龙。阿听信 ，Yes sir。你高级过我，你讲啦。六月七号，逃学威龙二。我要翻翻学校做卧底，但系我一直都唔怕危险啊。八度空间，人人爱星爷播出。当人妻人母，解开枷锁，重拾梦想，最亮眼也最感动。一点点小事我都不允许他出错，所以说我对他其实太严格了，以为人家以为我是后妈。这个戒指也是我平常攒的零花钱买了一个小小的钻戒。与明星观察员林静、黄舒骏、程雷一起欣赏打动人心的新一季《妈妈咪呀》。新播出时间每逢星期日晚上八点三十分，八度空间紧跟中国播出。Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.
dalam kita bersama-sama menyahut seruan kerajaan untuk menjaga keselamatan diri dan orang yang tersayang. Kita seharusnya bersyukur kerana pengorbanan ini telah menyatukan kita sebagai rakyat Malaysia. Ayuh kita zahirkan rasa bangga atas perjuangan dan pengorbanan semua pihak, khususnya wira-wira barisan hadapan daripada pelbagai sektor termasuk kesihatan, keselamatan, perkhidmatan serta komunikasi yang menjadi jentera dalam memerangi wabak COVID-19 ini. Di sebalik cabaran ini, ia membina ruang untuk kita memperkukuhkan nilai persaudaraan dan toleransi antara satu sama lain. Kecanggihan teknologi untuk berkomunikasi mampu merapatkan jurang dan memberi peluang untuk kita sama-sama meraihkan hari kemenangan ini dengan penuh kesyukuran. Yang jauh tersenyum ceria, yang dekat jalinkan ikatan. Ampun maaf ikhlas di jiwa, indah lebaran tiada sepadan. Ingat sentiasa jaga penjarakan sosial, amalkan kebersihan diri dan kita mesti menang. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya Aidilfitri.我不管哦，当我时间都流失了，岂能呀？求我保护。八叔舅舅，我求你一定会背。是照顾我，我乃是你，我另外四万块哦。你妖怪我表兄，你该死！刚下班那么早到，都卖怪我今天没叫你撒混。我那是不怪你羞愧，真正是损我行为。好健好看头，细说台湾，每逢星期六及日下午2点，八度空间全马首播。Objection！ 法官大人，我冇嘢问呢。这个星期呢，我们886呢，也会同样的和一些本地的艺人们呢来一个视讯连线。然后呢，我们也有这个师出名门的演员啊，会跟大家跟进一下最近的剧情的走势去到哪里了。再来呢，我们也有这个 Pauline 陈立信，因为他在这个明星不一样的单元里面呢，他整他的朋友呢，所以呢，一定要锁定我们的886喽。运气真是太好了，我喜欢一个姑娘，结果发现这姑娘就是我未过门的妻子。我还有一个秘密要告诉你，我其实是从另外一个世界来的。亚洲精选《庆余年》，每逢星期一至五晚上8:30，八度空间全马首播。八度空间的观众朋友大家好，我是吴宗宪。我是陈汉典。我是露露。厉害了，每逢礼拜天下午5点一定要收看什么最 hit 的综艺大热门。啊 ，hit